Assalamualaikum, apa khabar semua? Okey. So, hari ni aku nak buat satu video lah. Okey, satu video aku nak share dengan korang semua. Ada satu kereta Proton Inspira ni. Okey, dia breakdown, okey. Bila dia breakdown, dia bawa kereta ni ke workshop dan apa yang kita jumpa, okey, punca dia tu breakdown ni, okey, dia jarang-jarang terjadi ah. Okey. Kalau korang nak tahu, korang kena tengok video ni nanti. Tapi sebelum korang tengok video ni, aku nak minta tolong korang semua like, follow, komen dan sharekan video ni, okay? Jom aku tunjukkan korang, okay? Masalah kereta Proton Inspira ni tiba-tiba tengah bawa, dia breakdown. Apa punca dia? Layan video ni, okay? Proton Inspira yang aku cakap breakdown tu, yang aku bagi tahu tadi tu, okay? Masalah dia yang bel terlucut ni kan? Okay, korang boleh nampak lah tu alternator dia, puli dia tu. Okey, dah terkeluar, dah tercabut. Ni yang punca breakdown dan bela boleh tercabut keluar. Sekarang ni tim aku dia akan buka dulu okay, alternator ni. Nak tengok kenapa dia boleh tercabut. Okey. Jadinya aku pun tak boleh nak kata apa lagi lah sebab apa dia boleh tercabut ni. So kita tunggu dulu, kita bawa keluar dulu alternator ni. Jadi alternator untuk Proton Inspira ni, okey, tim aku dia dah bawa keluar dah. Okey. Yang pertama tadi kita dah cuba dah cuba untuk keluarkan apa ni, dia punya cone ataupun cone lah. Okey, cone yang tertinggal dekat alternator ni tak boleh. Dia dah jam lekat habis lah. Jadi dia punya alternator puli dah jadi sampai macam ni. Jadi punca kenapa dia boleh tercabut keluar, sebabkan dia punya puli ni dia dah terkeluar daripada cone dia ni. Ni cone dia ni. Nampak ni. Dia ada cone dekat sini. Jadi cone dia ni dah dekat, dah jam, tak boleh nak bawa keluar dah. Dia dah terbarai macam ni. So dia pecah bahagian sini je lah. Dan kita orang ingat tadi kita orang boleh keluarkan ni. Bila kita orang dah try cuba banyak kali apa semua kan, macam-macam cara lah, tak boleh juga bawa keluar. Jadi solution untuk alternator ni, kita tukarkan sketol yang baru. Okey. Tukarkan sketol yang baru. Sebab nanti kalau kata kita cuba kan rosak, lepas tu kita just tukar dia punya puli ni, jadi lagi masalah juga. Okey. Boleh je kalau kita nak potong dulu tepi ni kan, takut dah rosak dia punya sub dekat bahagian alternator ni. Nanti takut dia jadi benda lain pula ataupun boleh jadi problem lagi sekali. Nanti customer tak puas hati pula nanti. Okey, kita bagi yang puas hati lah. Memandangkan dia dah jam macam ni, kita dah cuba, kita try juga untuk kurangkan kos customer tapi tak boleh. Kita akan recommend customer untuk tukar sketol ya. Alright. So untuk Inspira ni, kalau macam aku cakapkan tadi, dia breakdown bela tercabut tu punca daripada alternator puli, cone dia dah dah tercabut keluar lah. Alright. Jadi itulah dia punca Proton Inspira ni dia breakdown disebabkan dia punya alternator puli tu dia dah tercabut keluar. Mesti korang tertanya-tanya kenapa dia punya alternator puli boleh jadi macam tu kan. Okey, apa yang kita orang pada awalnya suspect kenapa boleh jadi macam tu, disebabkan dia punya alternator puli tu dia dah jam. Okey. Bila dah jam, dia pakai lama-lama pump dia terkeluar, okey, ataupun dia pecah daripada tempat asal dia lah. So punca daripada alternator bearing tu. Jadi untuk kereta ni, owner ni dia untuk beli barang sendiri. Jadi kita upah pasang je. Lepas kita dah pasang apa semua tu dah selesai lah. Jadi kalau kata korang semua ada masalah yang ada bila corner ada bunyi, bila on aircon kadang-kadang ada bunyi macam bell slip tu, okey, cepat-cepatlah hantar dekat workshop untuk check. Okey, bila masalah yang macam aku cakapkan tadi tu jadi, dia boleh jadi punca daripada alternator puli tu. Okey, ataupun one way puli dekat bahagian alternator tu problem. Jadi korang semua kalau kata ada masalah dengan kereta korang, okey, nak servis ke nak repair ataupun nak servis aircon, repair aircon, korang boleh datang dekat workshop kita orang dekat Pinggiran Senawang Negeri Sembilan. Okey. Ingat, kalau kata alternator korang rasa alternator puli korang tu dah mula ada problem tu, jangan biarkan lama-lama, okey. So kita jumpa lagi untuk next video. Assalamualaikum. Bye bye.